Assalamualaikum dan salam sejahtera untuk anak-anak SK IPGM. Baik, cikgu nak tanya, apa itu nilam? Tiap-tiap tahun kita buat nilam kan? Okey, apa dia nilam tu? Okey, hari ni cikgu nak terangkan kamu maksud nilam. Lepas ni kalau orang tanya, jangan dijawab tak tahu lah. Kena tahulah apa maksud nilam tu. Okey, kita tengok sini. N adalah untuk nadi. IL untuk ilmu. A amalan. Dan M apa tu M? Okey, membaca. Okey, harap anak-anak lepas ni tahulah no. Okey, nilam membawa maksud nadi, ilmu, amalan, membaca. Okey, tiap-tiap tahun kita buat nilam. Okey, seperti tahun-tahun sebelum ni kita buat nilam, kita tulis dalam buku rekod nilam dan juga Google Form. Okey, yang mana murid yang tak bawa balik buku nilam, kamu akan isi dalam dalam Google Form yang cikgu kelas bagi tu kan. Okey, bermula tahun 2021, kita akan mula mengisi data bacaan nilam ke dalam sistem iQ-NILAM. Ini baru saja diperkenalkan. Okey, lepas ni cikgu nak anak-anak semua isi ke dalam sistem iQ-NILAM. Okey, isi banyak-banyak tau. Kena rajin baca, kena isi terus. Okey, di sini cikgu akan tunjuk kat kamu tutorial. Okey, tata cara untuk pengisian data bacaan ke dalam sistem iQ-NILAM. Untuk mengisi ke dalam sistem ni, ke dalam iQ-NILAM ni, kamu perlu ada satu bahan bacaan. Pilih je apa-apa bahan bacaan yang kamu suka, yang kamu baca. Tak kira apa-apa jua bahasa. Kemudian perlu ada ID delima. ID yang kamu selalu masuk untuk Google Meet, selalu masuk untuk Google Classroom. ID tu yang bermula dengan huruf M. Okey, kan kita tengok bagaimana cara mula-mula. Langkah mula-mula sekali, kita buka Google, kita type dekat URL. Okey, di sini iq-nilam.moi.gov.my. Okey, jangan lupa type yang tu. Kemudian, dia akan keluar paparan seperti ini. Klik sign in with delima. Di sini. Sign in with delima. Okey. Masa ni lah kita nak guna ID kita tu. Di sini. ID delima kamu yang bermula dengan huruf M. Okey. Jangan lupa. Baik, dia akan keluar paparan macam ni. Okey, apabila keluar paparan macam ni, okey, tadi cikgu guna ID murid 3 wawasan. Okey, Alia Syafina binti Muhammad Adlan. Kamu semak dulu maklumat murid dekat profil tu. Okey, kamu semak betul tak nama penuh kamu dan sekolah. Okey, kemudian gambar yang ada di situ adalah dia automatik sebab di Google Classroom murid ni dah letak gambar yang ini. Jadi bila kita buka delima dengan menggunakan ID apabila kita buka sistem iQ-NILAM dengan menggunakan ID delima akan keluar gambar yang sama juga. Okey, semak maklumat di sini. Okey, sebelum cikgu nak ni. Okey, kita akan mengisi di sini ya. Yang bahagian A, bahagian B, ada lagi di bawah bahagian C, bahagian D. Okey, kita tengok satu-satu. Okey, mula sekali anak-anak isi bahagian A, maklumat bahan bacaan. Contoh macam cikgu nak baca buku. Di depan cikgu ada buku sekarang. Buku bertajuk Razi, Razman dan Beruang. Okey, nanti cikgu akan tulis di sini. Okey, nama
judul atau tajuk bahan bacaan. Okey, cikgu akan tulis di sini Razi, Razman dan Beruang. Type bukan tulis tak lagi pakai contang pula skrin ni. Okey, kemudian pilihan bahasa buku yang saya baca ni adalah buku bahasa Melayu. Kemudian tahun terbitan selalunya ada di dalam buku. Dia tengok tahun pertama yang tahun yang terkini dia cetak. Dalam buku ni dia ada 2012, 2013. Okey, saya ambil cetakan terkini 2013. Kemudian pengarang. Pengarang adalah orang yang menulis pasal buku ni. Jadi kita cari kat sini. Kadang-kadang ada di depan. Kalau tak ada di depan, ada di dalam. Anak-anak kena cari sendiri ya. Belajar mencari maklumat sendiri. Okey. Sini penulis dia, pengarang dia adalah Jonas. Okey, untuk penerbit, syarikat yang terbitkan buku ni adalah Nun Publication. Penerbit yang kadang ada di belakang. Kadang-kadang ada di dalam muka surat ni. Okey, kemudian isi bahagian B, jenis bacaan. Okey, buku yang saya baca ni adalah buku fiksyen. Okey, nak bezakannya adalah tengok. Okey, contoh buku fiksyen. Contoh seperti cerita berkaitan rakyat, nasihat, dongeng, khayalan, sains, binatang dan lain-lain. Okey, muka suratnya yang cikgu baca ni adalah kira ni setiap muka surat. Kalau tak ada tulis muka surat, anak-anak kena kira sendirilah. Yang dia tulis jumlah muka surat tu. Ada 16, ada 270. Ikutlah kamu baca yang mana. Cikgu hari ni cikgu baca yang 16 muka surat saja. Okey, kemudian buku bukan fiksyen. Buku bukan fiksyen ni lebih kepada buku rujukan. Okey. Contohnya seperti karya falsafah, agama, sains kemasyarakatan, bahasa, sains filim, teknologi, kesenian, kesusastraan, sejarah dan geografi. Okey, bagi bukan buku, bahan bukan buku, kita akan klik dekat anak panah. Anak panah ni ada keluar macam-macam tu. Senarai bahan bacaan. Kamu just klik saja yang mana kamu baca. Okey, bahan digital merupakan seperti web pendidikan, video klip berilmiah, CD pendidikan, klip pembelajaran, webinar, apa-apa yang kita dapat daripada bahan digital, kamu boleh isi di sinilah, type URL dia saja. Okey, kemudian bahagian C, rumusan. Okey, bahagian ni anak-anak wajib isi ya. Okey, bagi tahap 1, cikgu galakkan kamu tuliskan nilai murni yang kamu dapat dalam buku ni, ataupun ringkasan cerita apa yang kamu faham pasal bahan bacaan kamu tu. Tak semestinya kamu kena tulis balik daripada muka surat 1 sampai muka surat 16, tak perlu. Kamu buat satu kesimpulan daripada cerita yang kamu dapat tu. Okey, wajib isi bahagian ni. Okey, kita tengok bahagian D, aktiviti penggayaan. Okey, tadi kan cikgu dah bagi tahu bahagian rumusan tu wajib. Jadi kat situ dah tertanda dah right warna biru. Okey, sekiranya kamu ada buat aktiviti yang lain, contohnya daripada buku ni kamu ceritakan pula kepada adik kamu kepada ibu bapa, ataupun kamu melukis, mewarna. Okey, boleh ni saja, klik saja di mana yang kamu buat. Okey, melukis ataupun bercerita, ataupun kamu melakonkan balik. Okey, boleh pilih lebih daripada satu aktiviti. Selain pada rumusan ni, kamu boleh pilih aktiviti-aktiviti yang lain. Okey, yang ini, jika kamu klik lain-lain, ni sini lain-lain. Okey, kamu kena isi pula bahagian ni. Jika pilih lain-lain, sila nyatakan. Tulis di sini jika ada aktiviti selain daripada bahagian D tadi ni. Okey, kemudian dah selesai kita isi semua. Kita nak klik untuk simpan.
Klik saja kotak simpan tu yang warna merah tu. Kemudian selepas selesai, kamu boleh tengok dekat profil murid. Kita boleh semak data bacaan kita, jumlah buku. Boleh nampak sini jumlah buku, jumlah bahan bukan buku, jumlah bacaan keseluruhan. Sistem ni automatik tolong generate data untuk kamu. Lepas ni kalau cikgu tanya je berapa dah baca, cikgu pun boleh tengok dalam sini anak-anak dah baca berapa. Selesai semua, boleh klik log keluar. Di sini cikgu nak terangkan. Kenapa pentingnya nilam ni? Kerana nanti semasa kamu tahun 6, dalam buku PAJSK kamu ada bahagian nilam. Di situ cikgu kelas akan mengisi data nilam kamu lah. Jumlah bintang-bintang kamu dah baca tu. Bagi murid yang membaca 144 hingga 287 adalah 1 bintang. Untuk 2 bintang, murid-murid perlu baca 288 hingga 431. Kemudian untuk 3 bintang, murid perlu membaca 432 hingga 575 bahan bacaan. Untuk 4 bintang, 576 hingga 719. Manakala untuk dapatkan 5 bintang, kamu perlu baca 720 ke atas. Jumlah-jumlah ni dikira daripada kamu mula tahun 1 hingga ke tahun 6. Sebab tu cikgu tak bagi kamu, selalu cikgu nasihatkan kamu buku nilam tolong simpan baik-baik daripada kamu darjah 1 hingga ke darjah 6. Sebab akan dikira semua bacaan kamu tu. Sekian, terima kasih. Jangan lupa buat nilam semasa tempoh PKP ni. Selepas ni kita akan jumpa kembali di sekolah. Jangan lupa buat nilam.